Ustaz. Boleh selesaikan kes saya? Tak apa, Jak Nek kata kalau kucing Cik Farouk tak jumpa, saya boleh jadi kucing. Mana yang dulu? Perempuan. Perempuan ni lah yang aku nampak kat kelab malam tadi. Sekarang aku rasa jantan tu memang pun beratuk tu. Ini kereta tu mas Jotan apa-apa. Markona. Ha, dia mesti ada kawasan ni. Setiap Ahad 8.30 malam, ejen 2x5 di TV 9.